point. What? 4. 1. 5. 9. 2. 6. 5. 3. 5. Ocho. 9. 7. 9. 3. 2. 3. 8. 4. 6. 2. 6. 4. 3. 3. 8. 3. 2. 7. 9. 5. 0. 2. 8. 8. 4. 1. 9. 7. 1. 6. 9. 3. 9. 9. 3. 7. 5. 1. 0. 5. 8. 2. 0. 9. 7. 4. 9. 4. 4. 5. 9. 2. 3. 0. 7. 8. 1. 6. 4. 0. 6. 2.